Manakala di Melaka, sambutan penuh semangat ditunjukkan apabila lebih 3,000 rakyat di negeri itu membanjiri dataran Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah MBMB bagi sama-sama memberi sokongan kepada pasukan Harimau Malaya. Ketua Menteri Adli Zahari yang turut menyaksikan perlawanan itu menzahirkan rasa bangga dengan semangat juang tinggi oleh barisan pemain negara. Dan sebenarnya kita kalau kita membuka lagi permainan kita, saya yakin bahawa Malaysia boleh menjuarai piala ini. Dan peluang kita di Vietnam walaupun di tempat lawan, saya yakin bahawa kita boleh mendapat kelebihan satu gol di tempat lawan berdasarkan kepada kemampuan pasukan negara. Impian sama turut diharapkan oleh penyokong-penyokong Harimau Malaya untuk melihat piala EFF Suzuki dibawa pulang ke tanah air. So malam ni Malaysia buat comeback. Kami harap Malaysia time lawan dekat Vietnam akan menang lah, supaya kita dapat menjulang piala itu. Okey, saya ingat respon malam ni permainan kita baik, cuma mungkin luck tu tak ada. Tapi saya percaya dekat Vietnam nanti kita boleh bangkit, sebab kita masih ada lagi 90 minit lagi. Dan insyaAllah piala EFF tahun ni akan menjadi milik Malaysia. Memang sangat sengit, memang terbaik lah.